السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل نقدة من لساني يفقهوا قولي wa ana haula wa naquwwata illa billahil aliyil azim. dan Muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala pada malam ini di antara nama-nama Allah yang baik Asmaul Husna Al Kabiru Maha besar. Yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala mencapai kebesaran yang tidak dapat digambarkan oleh panca indera kita dan akal manusia. Di mana kebesaran Allah Ta'ala itu hanya dapat diketahui dengan kekuasaannya menciptakan langit dan bumi serta isi keduanya. Hanya bersendirian sahaja tanpa bantuan dari mana-mana jua pun. Kalau dalam Quran, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma as-sajdah surah ke-32 pada ayat yang keempat Almarhum tuan guru Haji Soleh Musa selalu sebut kalau siapa yang solat kalau dalil ni pun tak tahu tak sah solat kalau dalil ni pun tak tahu dalil kewujudan Allah Allah wujud tu apa dia dalil ha, saya ingat sampai lah ya. Jadi beliau ada seorang tokoh ulama yang belajar di Mekah 12 tahun tu tuan. Nah, ya. pakar tauhid. Kita pergi Mekah ya 12 hari. Di umrah tu pun kadang-kadang kena -kadang, kadang -kadang kencing. Ha, tak sampai 12 hari. And, ha -ha. <laughs> ya, itu dia sebut. Saya kaitkan dengan ayat Quran. Allah yang mencipta langit dan bumi dan apa yang ada di antara kedua-duanya termasuk kita. Kalau anda ayat lain, kullu yawmin huwa fi Dalam surah Ar-Rahman surah 55 ayat 29. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman maksudnya aku ni setiap waktu di dalam urusan. Sana saya ambil kitab. Tak ada selit apa-apa orang ni. Tak ada. Lupa macam mana? Ada lagi satu. Sabar-sabar. apa. Saya ambil kitab dengan siapa? Nak bagi tuan-tuan dengar sendiri. Benar ni ada. Kitab saya ambil ni, Tafsir Arab Saudi, muka surat 887. Surah saya baca tadi, surah 55 ayat 29. Yang bermaksud, aku setiap waktu di dalam urusan. Apa urusan Allah? Dengar tafsirannya. Muka surat 887 insyaAllah. Jadi kalau saya tak rojok ni, kesian tak tuan-tuan? Orang yang wakah kitab ni, siapa pun tak guna. Dia nak dapat pahala punya lah. Kan? Ha, ustaz tuan-tuan buat keluar lah pimpinan Ar-Rahman ni tak kan. Kok-kok ustaz-ustaz ni nak rojok kan. Tapi kalau lepas tak rojok, mana mereka kemas lah kan. Mereka ingat semua <tuh> Cuba ingat. Apa maksud Allah setiap waktu di dalam urusan? Ke surat 887. Allah senantiasa dalam keadaan mencipta. Ha, ini dalil kedua lah. Selain pada sajadah yang empat. Yang cipta kita Allah. Yang cipta alam. Semesta alam ni. Menghidupkan. Dia bagi peluang kita hidup. Kita perlu ingat. Kehidupan kita di dunia ni ada matlamat. Bukan sonok-sonok main. Dan apa yang kita buat di dunia akan dipertanggungjawab di akhirat. Kullu nafsim bima kasabat rahinah. Al-Muddathir surah ke-74 ayat 38. Kemudian Allah mencipta, menghidup, mematikan. Sampai masa kena mati. tu Bila bagi tahu kata 2 3 hari ni ramai berderet mati ya. Ah? Ha. Ha? Ha. Oh. Ramai oh, noh. Allah. Mudah-mudahan Allah merahmati beliau. Kita tak tahu. Kalau tahu senang kan? Malaikat Izrail main bagi tahu bang 3 minggu sebelum tu kan. Saya tak mai kuliah lah. Aku pegang biji tasbih duk gelintir tu lah. Kata dia tak tahu inza jaa ajaluhum fala yastakhiru nasah wala yastaqdimun. Surah Yunus surah ke-10 ayat 49. Itu dalil. Kematian dia mai macam tu. Satu saat tidak dilambatkan, satu saat tidak dipercepatkan. Buat persiapan tuan-tuan persediaan untuk kita kembali bertemu dengan Allah. Kemudian mencipta, menghidup, mematikan, memelihara, kita ni pagi petang selamat ni apa kata mai pula variant apa omicron mai pula doh. Ha? ha omicron ni dia adik beradik jebon ha kan ha. ha. kita ingat selesai dah mai lagi bala tuhan Allah akbar ya ha, yang kelima dia buat contoh memberi rezeki sebab tu dalam soal rezeki ni, nak begitulah tak payahlah kita iri hati. Semua telah menjadi ketentuan Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah irzquha. Surah Hud, surah ke-11 ayat 6. Dan tidaklah melata satu haiwan pun di atas muka bumi ini. Melainkan aku. Ya? Aku yang menjamin rezeki mereka. Masuk kita. Ada sahabat yang enggan berhijrah ke Madinah. Kerana bimbang di tempat baru tu nak buat apa. Buat apa ni kalau pergi sana ni. Muhammad ajak pergi hijrah ni. Turun ayat Quran. Tak kita dengar tafsir. Al-Ankabut surah ke-29 ayat 60. Wa ka'ayya min labatin. La tahmilu rizqaha. Allahu yarzuquha wa iyaqum. Wahu as-sami'ul alim. Al-Ankabut surah ke-29 ayat, Al ke ayat 60. Tentang rezeki. Haa. Ni pakai nak tukar pula kerajaan ni depan ni ni. Ha, duduk susah hati tak lah. Ke mana orang tukar kerajaan esok macam mana? <laughs> hmm, saya tak susah hati pun. Tapi kita nak tukar, kita nak tukar betul-betul clear. Kan? Bukan kerajaan yang corrupted. Orang putih kata corrupted. Kalau korak tak apa lagi. Korak panah ada ubat. Kalau corrupted ni tak ada ubat, lingkup negara. Impin lah eh, sikit kan tak boleh. Ha yeah. oh, ceroyah yeah. baca lurus dia yeah. kena kono ya, yeah. Sebab soal politik, soal besar. Jangan kita Anggap politik ini benar remeh-temeh salah tentu. Nak menentukan Islam, agama Islam jadi baik atau sebaliknya, pemerintahan. Tu lah, anak cucu kita tu, hak kecil-kecil lagi ni. Macam mana masa depan ni apa? Macam mana keselamatan ni apa? Awak tak ada ayat kan? Wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim dhurriyatan Dari Quran An-Nisa ayat 9. Dah hendaklah kamu menaruh rasa bimbang, rasa takut. Tentang siapa? Tentang zuriat yang bakal kamu tinggalkan pada suatu hari nanti. Bagaimana masa depan dan keselamatan mereka. Ha. Hang ni Pak Lan sedia kacau aku. Hang tak usah kacau lah Pak Lan ha, pilihan raya ni hang pilih lah. Hang nak pilih komunis tu hang punya pasal lah. Ni ada seorang. Dia suka kacau saya. Aku pin ngeri hang. Hang tak main jumpa aku. Hang ni tak berani. Gentleman patut hari tu aku pin hang tu. Hang main jumpa aku. Kan? Bawa ustaz-ustaz hang main berdebat dengan aku. Hang ni boleh. Tak usah kacau Pak Lan. Duk sedap-sedap. Hehehehe. Hehehehe. Tuan-tuan dengar. -tuan ha. Ya. Ha. Mencuri dan makan gaji buta dikira rezeki juga ke ustaz. Oh tu dia. <laughs> tu, tu dia kata tu. <laughs> Ha ni lah Pak Lan. Kita ni jangan duk bahasa kita kemas sangat Pak Lan. Oi, aku dah abang apa kali ah. Ha? Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu bimman ittaqa. Hang kena ingat surah tu, surah 53 ayat 32 surah An-Najmi. Ustaz hang belum tentu boleh ingat macam aku. Minta maaf lah. Kan? Ha? oh, ha, tu cerita dia. Tak usah kacau Pak Lan. Baik. Ayat tadi Berapa banyak binatang yang tidak membawa rezekinya bersama? Allah jualah yang memberi rezeki kepadanya dan kepada kamu. Dan dialah jua yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Tengok apa dia tafsirannya. Tak kala orang-orang Islam diizinkan keluar berhijrah. Mereka bimbang tentang soal mencari nafkah di tempat baharu yang mereka belum biasa dengannya. Dalam ayat ini Allah Ta'ala menarik perhatian mereka bahawa bukan sedikit binatang-binatang yang juga hidup bersama-sama kamu di muka bumi ini tidak juga dapat membawa bekalan makanannya bersama dalam perjalanan sesemasa dalam perjalanannya di sana sini kerana lemahnya tetapi Allah jualah yang memberi rezeki kepada binatang-binatang itu dan juga kepada kamu di mana sahaja mereka dan kamu berada ha, ini kerja Allah Taala tauhid rububiyah ah Wahabi dia guna istilah ni lah. nah, Tauhid rububiyah makna kata Tok Guru Haji Salim Musa, kerja-kerja Allah. Dia mencipta, dia menghidup, dia mematikan, dia bagi, dia jaga jaga kita, memelihara kita. Niat kita duduk selamat ni tuan-tuan, sebab dia jaga kita. Kita tak mati lagi. Berapa ramai dah mati kena apa nama? Covid, Covid. Kan? kita tak kena lagi. Mudah-mudahan yang kenal, Hah? Bukan sekadar Allah memelihara, Allah bagi rezeki. Sebab tu soal rezeki ni, tak payahlah kita iri hati. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayati dunya. Dalam surah Az-Zukhruf, surah ke-43, ayat 32. Kami, kata Allah, yang membahagikan rezeki di antara kamu di dalam kehidupan dunia. Itu ha, cerita dia. Nak? Baik. Baik. Ah jadi dia kata di sini itulah al-Kabir Allah yang Maha Besar. Allah Subhanahu Wa Ta'ala bersifat Maha Besar, mempunyai kekuasaan yang penuh dan menyeluruh dan ketinggian yang tidak ada mengatasinya. Tak ada satu kuasa yang boleh mengalahkan kekuasaan Allah. Allah nak musnahkan kita ni makhluk-makhluk yang kerja ni sat ni. Ha. Orang marah dah kat Pak Lan. Nah, Portland, hang kacau semua orang marah. Hang. Ha, ni pun satu Pak Lan dengan kaki. <laughs> dia kata dia minat saya. Tapi dia tak minat parti saya. kan? <laughs> aku, aku istiqamah. Han cakap apa pun insya Allah. Selagi tak lari pada Al-Quran dan Al-Sunnah, aku tetap bersama-sama istiqamah memperjuangkan Islam. Kan? Allah berfirman, Zalika bi anna allaha huwal haq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna allaha huwal aliyul kabir. Al-Hajj. Nah. Yang bermaksud. Kadang-kadang saya baca juga. Kan, <laughs> Haduh kacau-kacau. Ha. Baik. Dia kata di sini. Bersifatnya Allah dengan penuh kekuasaan dan luas ilmu pengetahuan itu kerana bahawasanya Allah dialah jua Tuhan yang sebenar-benarnya. Tak ada Tuhan lah tuan-tuan. Yang berhak dan selayaknya disembah. Mereka Allah. Lagi lah ada lagi. Dan bahawa segala yang mereka sembah. Bahawa segala yang mereka sembah selain dari Allah. Ialah yang nyata palsunya. Selain pada Allah tu semua palsu. Tapi Allah cerita memang ada jenis ni, jenis manusia Portland, ni yang potlan Di yang tangannya kot. Wa minan nas <coughs> may yattakhidhu min dunillahi andada. Yuhibbunahum ka hubbillah. Al-Baqarah ayat 165. Jaga tuan-tuan. Ini, ini soal akidah. Dia berlaku syirik. ni jenis ni. Ha. Ada manusia ada di antara manusia yang menjadikan atau yang mengambil selain pada Allah sebagai sekutunya. Ada lagi Tuhan selain pada Allah. Saya tidak mempertuhankan pemimpin. Saya mempertuhankan Allah saja. Ha, tu yang kita kena jaga tu. Ya? Jangan kita nampak oh jatuh kerajaan ni so kita susah. Mana-mana kerajaan naik pun rezeki kita kalau ada hidup ni kan. Sampai masa kena balik. Eh. Tu ya cerita dia. Tu saya baca dah tadi. dari dua. Hud enam. Poklan main. Tak ingat pun. Hud enam. Az-Zukhruh ayat 32. Ustaz Poklan. Tak boleh ingat. Kan? Hmm. Tu cerita dia. Ada masa ketika tuan-tuan. Kita kena sombong ni. Dengan musuh-musuh Islam ni. Bukan boleh luruh. Bahkan dalam Islam. Angkat diri pun boleh. Ustaz-ustaz ni. Yang ada salah faham. Hampa tak jumpa ayat tu. Aku jumpa. Kan? Saya boleh habak kitab mana muka surat berapa, ayat berapa, surah berapa, nama surah berapa. Boleh dalam Islam. Ni luruh sangat. Ha, baca apa ada dalam kitab. Ha? Ni. nak pilih anak raya ni. Ingat apa cikgu dah ni. Jangan main meracun ha? <rada> lah. <laughs> ha. ni raya besar ni tahun ni ni. Kan? Nak pilih kajian baru. Sekejap lagi sekejap ada. Dalam, kita nak baca ni ada. Allah sebut. Ha. <coughs> ha, tu dia. Kau tu buang lah. Pak Lan, ha, kat dia. Kat Syamsil Arifin. Ha, tu dia. Orang yang mau mendaulatkan kuasa Islam pasti akan dibenci oleh kaum munafik dan kafir harbi. Dan juga kaum fasik. Keterangan banyak dalam Quran. Ha, Pak Lan, hang lawan dia. Pak Lan. Dengan aku, hang tak lawan. Hang tak boleh lawan. Tentuan. Ada manusia, kata Allah, yang menjadikan selain pada Allah sebagai Tuhan. Yuhibbunahum ka hubillah. Mereka mencintai Tuhan yang mereka sembah selain pada Allah ni sebagaimana mereka mencintai Allah. Mereka taat sebagaimana mereka taat pada Allah. Kita buat terang, pemimpin tak betul eh? kita ni. Ha. Tak salah lah pula nak duk tulis pelik-pelik orang marahlah. Saya nak belajar salah kau ustaz. Ya. Kalau belajar pun tak lekat di hati hang buat apa? <laughs> aku ke jawab, tak apa kata aku semua aku jawab. Lai. Like. Tak bagi chance nya. Kan? Ha, kena jawab. Tu baru betul. Kan? Eh? Duk biar depa naik kepala. Ha? Jadi ada manusia yang sedemikian. Nah. Dia menjadikan selain pada Allah sebagai tempat yang disembah. Mereka cinta, mereka taat. Sebagaimana mereka mencintai dan mentaati Allah. Al-Baqarah ayat 165. Itu syirik tuan-tuan. Ha, jaga. Sebab tu kita ni tak boleh mempertuhankan pemimpin. Ha, oh. nak? Tolak pemimpin yang rasuah. Tadi saya sebut lah. Yang corrupted tak mau, Yang korab tak mau. Corrupted, korab dan tanau yang tu ada ubat. Kalau corrupted perasuah ni tak ada ubat. Nah, ini memang dilarang dalam Islam. Wala taqulu amwalakum bainakum bil batil. Tu ayat tentang rasuah. Nah, di antaranya Al-Baqarah saya baca dekat Ustaz 188. Dan janganlah kamu ambil atau makan harta di antara kamu secara batil termasuk rasuah. Bagi rasuah, terima rasuah tu semua tak boleh. Nah, ha. Lepas tu kita sebut, kali ni kita buatlah perubahan. Bagi orang Islam yang benar-benar nak mendaulatkan Islam. Ha. Kalau rasa kau tu kaki kencing, tak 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 sambil dia. Bukan susah sangat. Tidak tak? Ha. Eh, tak panggup pun belah kanan. Tukar kemah lah Tak ada pilih haya lagi ni. Oh, oh, oh. Nah. Ha. Kita terang-terang perikatan nasional. Ha. Tak ada nak sembunyi-sembunyi. Takut apa? Saya warga negara Malaysia bang, bukan Bangla tengok elok. Memang ingat aku Bangla Orang yang bertaraf warga negara Malaysia dalam perlembagaan sekutuan perkara 10.1A boleh. Tiap tiap warga negara adalah berhak bercakap dan mengeluarkan fikiran. Warga negara saja bukan Bangla. Bangla duk cang tu menjadi seorang ustaz no. tu. Ha nikah orang Terengganu tu. Kan? No, no. Duk bawa ajaran Wahabi katanya. -kata. Dia tak reti undang-undang tu. No. Kalau kita report tu, Itu dia kritik kajian Malaysia. Kalau kita report dia kena. Dia tak berhak bercakap dan mengeluarkan fikiran. Dia bukan warga negara. Saya warga negara. Abang tengok lelok. Bangla kan Myanmar. <laughs> Ha ah, tu cerita nak bang tu lah politik sebagai ajaran Islam. Ingat lelok ni nak nak pilih raya ni. Siapa-siapa yang berkeyakinan menganuti fahaman politik suku, agama suku, polan nang dengar ni polan. Ha. Ya. Yeah. Politik suku, agama suku, ajaran Kristian. Polan kalau hang pun terima ni hang jadi Kristian nang. Ha tuan nak tahu dalil. Ustaz-ustaz ha, Ustaz, Ustaz, kena reti benda ni. Jangan duk kata sekular tu politik suku, agama suku. Tapi tak ada dalil. Dalil dia, cikgu dengan ni bukan dalam Quran. Dalam kitab Injil Matius, Itulah fahaman sekularisme. Cikgu nak rojok, ah, nak tulis. Surah ke-22, ayat 16 hingga 22. Dalam Inggeris, chapter 22 verse 16 to 22. Walan, hang ramai ni hang jadi Kristian lah. <laughs> aku tolak sekularisme. Kita tak mau pemimpin-pemimpin yang beramal dengan ideologi fahaman sekularisme. Kita nak yang laksana Islam. Belum lagi laksana Islam, duk komen macam-macam. Kita dalam bidang kuasa kita yang sedikit pun, kita dah boleh mengharamkan apa yang diharamkan oleh Allah. Contoh kedah, judi tak ada. Kelantan tak ada. Terengganu tak ada. Cuba apa bagi kami duduk tengok di persekutuan. Bagi rada ramai sikit. Kepulan nak dengar lelok kepulan. Kalau masa tu Tok Lebai tak mengharamkan apa yang diharamkan aku orang pertama kalau lawan Tok Lebai. Kepulan dengar ni, pekak apa? Ha. Tu cerita dia. Boleh cikgu? Cikgu macam tak senyum eh? Takkan balik-balik Mekah tukar kemah Kita nak mahabrur aku pun nak pirak. <guluh> lah ni kacau semua hang ni. Aku pergi negeri hang itu hang tak pernah jumpa aku. Aku kata main lah. Aku duduk dah di Kuala Tenangan tu 9 hari. Tak payah sikit tak cakap susah. lah. Lama orang bidang ni tuan-tuan. Nah, masak. Tapi saya suka kita betul terang. Tak setuju main jumpa main kita muzakarah. Tu bawa gentleman. Tidak tak? Ha. Eh, tak puas anggur pula. Belah kiri pun. Kau silap masjid nama, Pakcik? Nah, tak, no, tak silap. Ini nak abang ni. Dalam Quran, Al-Baqarah ayat 165. Ada manusia yang mengambil selain pada Allah sebagai tempat yang disembah. Mereka mencintai dan mentaatinya sebagaimana mencintai dan mentaati Allah. Itu salah syirik tu hukumnya. Baik, dia kata lagi sini. Ha, dia kata, yang disembah dari selain pada Allah tu, yang ialah yang nyata palsu dan ingatlah sesungguhnya Allah jualah lah yang maha tinggi keadaannya lagi maha besar kekuasaannya ha, termasuklah agama Islam tuan-tuan agama Islam lah paling tinggi al-islamu ya'lu wa la yu'la alaih. hadis riwayat al-Baihaqi Islam tu tinggi dan tidak ada apa yang dapat menandingi ketinggian Islam jadi sesiapa yang memperjuangkan nak meletak Islam di tempat yang tinggi itu fi sabilillah Ha, ah, jangan duk keliru. Takat sekadar mengajak manusia buat baik, tapi membiarkan kemungkaran berleluasa, itu belum fi sabilillah. Mana dalil? Man qatala li takuna kalimatullahi hiyal ulya fahuwa fi sabilillah. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Siapa yang berjuang untuk meninggikan kalimah Allah, yang agama Islam, itulah yang dikatakan berjuang di jalan Allah. Ha, baik. Kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa diingati dan diucap oleh setiap orang yang hendak memulakan ibadah solat ketika mereka takbir atau ihram dengan ucapan Allahu Akbar. Selalu saya sebut. Masuk-masuk semayang, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Luar semayang, pemimpin lagi besar. Hmm. Ya. sampai takut kat pemimpin tak berani nak bagi nasihat pemimpin. Nah, ya. Tengok imam Masjidil Haram. Ya, ustaz-ustaz ni ilmu banyak, amal tak mau tu yang mangkuk sikit tu. Kan? Duk jaga kepentingan periuk nasi, isu hangpa mati hangpa siap lah. Hangpa tahu hangpa tak bercakap. Hak kita tak tahu tak apa abang. Saya bukan tahu semua. Hak saya tahu siapa habis. nah ya. Orang tanya apa hukum Ustaz? Apa pandangan Ustaz? Imam Masjidil Haram di penjara 10 tahun. Saya kata dia buat kerja dia tu menepati hadis Muslim. Hadis Imam Ahmad, Imam Ahmad dan Imam Muslim. Antundasihu man wallahu Allahu amrakum. Di antara perkara yang Allah suka kata Nabi SAW kamu memberi nasihat kepada pemimpin kamu. Insya-Allah pula aku tak cakap besar. Kalau tok lebai pun buat silap aku selagi hidup aku akan tegur tok lebai. Boleh? Tahu tu. Ini siapa apa ni? semangat 19 November. Ha, jangan demam pula itu. Tuan, Jangan duk lepas tangan. Nah. Oh. Dalam Yasin tuan, tuan baca tak surah Yasin? Dok buat tak surah Yasin ni? Buat. Baca Yasin tak? Kadang-kadang. Bidah. Orang pergi duk buat buat -bu, bu -bu, kerja bidah tak bagus. Bidah ah, pala bapak lah. <laughs> Surah Yasin surah ke 36 ada 83 ayat pada ayat 65 <tik> <tik> Al-yawma Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna a'idihim wa tashhaddu arjuluhum bima kaanu yaksibun nakel eh tuan jangan duk baca saja hari yang mana Allah kunci rapat mulut ha tak cakap dah jadi apa yang akan men menjadi hujah ketika itu? Tangan dan kaki. Tangan maksudnya tangan buat pengakuan, ya. Aku pilih pemimpin haprak ni, Korak banyak, panau pun banyak. Ya. Siapa jadi saksi? Kaki, tuan-tuan. Aku ikut dia sama. Ada orang pergi pilihan raya bawa tangannya kaki tak pergi. Tak ada kan? Hatulah badal dia dah betullah kek tangan dengan kaki buka tafsir tangan makna pengakuan aku yang pilih dia kaki dia menjadi saksi ah ha, berat tuan, -tuan suruh, nah? <laughs> menjadi kerosakan semua punca manusia tangan dia salah guna tak mau pilih yang betul-betul macam buatlah ah, hang aku ah, pun buruk mak dah Ha, kacau aku, aku ni kasar pun lah ni. Ni ngam aku. <tuh> hmm. Hmm. Itu hmm. cerita dia. Ingat tuan-tuan. Tangan akan buat pengakuan. Cikgu, kaki menjadi saksi. Ya, aku tengok. Dia nak? Oh, ho, ho. Saya memang ikut cara Islam negara makmur. Saya tidak pernah mengatakan pun. Ya. Ha. Ah oh, Husin Aziz pula. Ustaz, maaf. Jangan cakap kasar-kasar. Cakap dengan hikmah. Ah, hang duk diam sudahlah. lah. <laughs> aku duduk buat kerja ni lama dah Husin ni. Ada masa boleh kasar pun Ah Husin pun nak jawab Hang. Hang tahu tak? Saya Abu Bakar kasar dengan fanhas. Hang tahu tak ni Husin? Dia pergi ajak Fanhas kepada Islam. Fanhas. Hina Allah. Saidina Abu Bakar belasah dia. Sampai lebam muka. Kasak tak dia? Kasak tak abang? Husin. Kasak tak Husin? Husin jawab. Hah. Lepas tu nak komen ustaz. Biar ada hujah. <tik> Saidina Abu Bakar belasah. Lebam muka Fanhas ataupun Finhas. Pendeta Yahudi kerana menghina Islam. Dia lari tuan-tuan, pergi jumpa Nabi SAW, tunjuk muka dia yang lebam. Ha. Hikmah bukan lembut tu dia. Hang kena dah usia, nang saja cari sakit, mong sokong tu. Hussein, hikmah bukan lembut tau. Hikmah ni tegas. Hanya tengoklah surah ke-16 ayat 125. Muka surat 421. Tafsir Arab Saudi. Dan muka surat 668. Tafsir Pimpinan Ar-Rahman. Eh tengok. Lembut ni. Hikmah lemah lembut tak ada kaitan dengan hikmah. Lemah lembut ni. Hanya tengok. Tauhah ayat 44. Nak lawanku ni tau. Ku lagi no? dalil <laughs> Ni hikmah kan ni. Tegas. Orang duk hina Islam nak lembut lagi. Macam poklan tau. Kan? Bila dia kena berasah, cari Nabi. Dia tunjuk muka dia mensimat lebat. Nabi tanya macam mana jadi macam ni? Kawan baik hang belasah aku. Ha. Lembut sajat saja. tu hmm, dia. saya aku kata hang yang duk kacau. Orang duk kata kat hang macam mana? Lah. Saja duk nak kacau ustaz ni. Dah lama aku tak buat live. Aku ni sensitif sikit. Kalau benda betul saya akan lawan. Dia tak pernah tunduk pada siapa-siapa. Itu prinsip yang saya pegang. Hang ustaz kan, hantuk guru kan, aku tak bimbang. Benda betul. Eh? Saya ambil contoh saya dengan Abu Bakar. Lalu ditanya, Abu Bakar betul dengan Alhamdulillah betul. Eh? Pasal apa? Dia kong ajak, dia hina Islam. Tanya Fahna, Fahna kata tak. Oh lah mana boleh ingat ayat ni, Husin tak boleh ingat. Laqad sami'a Allah qawla alladhina qalu inna Allah faqirun wa nahnu aghnia surah ketiga Ali Imran ayat 181. Turun ayat tu kan tu eh makna pendeta Yahudi yang bernama Fanhas berdusta. Ya ustaz terbaik tu terus dakwah memang aku nak dakwah insya-Allah. Ah <laughs> eh. Saya cukup pantang tu. kita duk kuliah duk kata lebih kurang kat perjuangan Islam. Pantang tok nenek oh. Dah lah hangpa tak berjuang. Lawan pula Islam. Saya boleh bagi dalil tuan-tuan. Apa hukum lawan Islam? Apa hukum tak memperjuangkan Islam? Ustaz-ustaz tu saya duk condemn lah. Hangpa tak pernah buat duk diam tu dah. Baik. Nah ya, dia kata lagi di sini. Nah, ha? dalam semayang Allahu akbar takbiratul ihram. Kita membesarkan Allah dalam semayang. Luar semayang siapa besar? <laughs> ya tuan-tuan Apa lah ni ngap Aku tak buat kerja ni. Dah jangan buat kerja ni. Dalam surah Ali Imran. Surah Ali Imran ayat 64. Tuan-tuan ingat. -tuan, Ini di segi akidah ni. Nah. Tak saya cakap. 64 ayat. Ha, okay. Saya baca makna sudah. Ini yang berlaku dalam negara kita. Masyarakat Melayu harap mensamalah. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahai ahli kitab marilah kepada satu kalimah yang bersamaan antara kami dengan kamu. Apa dia kalimah tu? Iaitu kita semua tidak menyembah melainkan Allah dan kita tidak sekutukan dengannya sesuatu jua pun lagi. Dan jangan pula sebahagian dari kita mengambil akan sebahagian yang lain untuk dijadikan orang-orang yang dipuja dan didewa-dewakan selain pada Allah. Sebab tu tak boleh puja pemimpin, jangan mendewa-dewakan pemimpin. Saya dari dulu sampailah Hidup, bila sebut hidup, nama pemimpin tu syirik. Lagi saya syirik. Sebab, -sebab manusia takkan hidup sama-lamanya. Hidup Melayu pun aku tak sejuk. Hidup Islam saya setuju. Pasal apa? Dalam Quran kata Islam tak akan tenggelam. Ha, surah ke-9 ayat 32 At-Taubah. Islam tak tenggelam, cikgu. Hidup Melayu. Hmm, hilat-hilat Melayu mangkak di tanah yang sendiri. Sengap tu kan Husin tu. Mati lah apa Poklan dia. Depa tak kacau aku, kacau oleh apa pula. nak kacau orang tu yang aku segan nak buat live. Lah. Sebab saya rajin baca. Dia komen lah perjuangan Islam memang aku sentai lah siapa-siapa pun. Kan? Eh? berjuang pun dah Duk lawan. Atau tanya ha, lah bak tu. tu, tu kalau ada calon bukan Islam dari Perikatan Nasional bertanding kawasan Melayu, wajib ke diundi kalau boleh ustaz tolong bawa hadis. Oh, dia. Bukan malam ni. Ada. Tengok Mumtahna ayat 8. Tengok sirah Nabi SAW. Boleh. Harus. Lama-mana dia tidak menentang Islam. Kalau dia nak tolong bagi Islam dapat kuasa, tak salah. Tapi ingat, jangan jadi macam DAP. Dia buat perjanjian dengan kita. Dia mengkhianati perjanjian. Hak tuk lebay ni, sengah-sengah, hatuk mengaji tak faham. Itu macam mana orang DAP boleh berpisah? Sebab dia khianati perjanjian. Dalam Quran, surah ke-8 Al-Anfal, ayat 58. Sesiapa yang mengkhianati perjanjian, pulangkan semula perjanjian itu kepada dia. Boleh faham Pak Ji? Ni depa duk tanya orang ni. Kan? Aa, cukup jelasnya Quran ada. Boleh? Nampak semua semua man. nak tukar kerajaan macam lah, mana? <tose tone> hikmah pun tak faham makna nak main nak condemn orang. <tose chuckling> Abang, hikmah tak ada kaitan dengan lembut-lembut tau. Saya boleh tunjuk ni, dua-dua kitab ni ada. Mana hikmah? Ni muka surat 421, ni muka surat 668. Ha, tunjuk kat potlan. Tunjuk kat usin, usin, usin. Ni, pimpinan Rahman. Muka suat 668, hikmah. Yang ni, 421. Tafsir Arab Saudi. Tak ada kaitan dengan lemah lembut. Tegas. Benar. Cakap ada sandaran. Saya jawab sikit sudah. Nah, ha? ha. Baik. Dia ada kata lagi sini, di mana ucapan tersebut adalah menunjukkan bahawa Allah subhanahu wa ta'ala sahaja yang bersifat maha tinggi dan maha besar. Tak ada lah. Ha, paling tinggi, paling besar Allah. Sebab tu ayat tadi al Imran 64. Jangan duk puja. Jangan mendewa-dewakan pemimpin. Tak boleh. Faham? Tiga kali dia nak lari lah. <laughs> ha. nah. Tak boleh. Jelas tadi. Nah. Firman Allah. Inna Allah kana aliyan kabira. Sesungguhnya Allah adalah maha tinggi. Lagi maha besar. Ha, nah, tengok dia orang ketinggian dan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala adalah pada kekuasaannya mentadbir alam dan memerintah kerajaan-kerajaan di dunia ini. Ah, ini politik ni. Ya? Oh, ni bekas mufti tu ya? mufti Sabah. Sa'in Ibrahim, ya. Eh? Kita mufti benda ustaz biasalah. Ya? <tuh> Satu kitab pun tak gelap macam ustaz Wahabi, ya? kada jarjelih dok condemn. Nah, kitab tak gelap pun. Ni, dia kata, Allah mentadbir alam memerintah kerajaan-kerajaan di dunia ni. Sebab tu seluruh kerajaan di dunia tak boleh sombong. Dalil Quran surah ketiga ayat 26. Qulillahu ma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha

ada tahlil cikgu, tapi ramai orang hmm. tak? umrah, ramai orang? macam haji? macam musli haji, macam ramai hmm. hmm. huh? tak dengar? tak dengar? อาขนมันอะไเนี่ยกูเอดเนี่ย أشهد أن محمد رسول الله Allah. Allah Allah Ada orang tanya Ustaz jadi calon parlimen Sengai Petani boleh? <laughs> jawapannya Di Sengai Petani banyak lagi orang lebih baik Daripada saya Haa Cukup lah dulu sekali saya bertanding. Itu pun dulu saya tak terima, saya tolak. Saya bukan terhagi-hagi nak jadi calon. Kan? Eh? Kita dalam memperjuangkan Islam ni, jangan masuk dalam perjuangan Islam, ada target. Tak betul. Eh? Nak jadi ketua, nak jadi calon, nak jadi YB. Bila jadi, sabut ni. Hmm, tu kena jaga. Ah, sabut ni memang tak tahan lama. Apa tunggulah. Ni, banyak nak luruh ni. Macam-macam kita nak baca dalam WhatsApp, dalam dalam apa Facebook kan. Kita baca tak? Kita tunggu dah lihat. Tak ada al Quran. Peringatan untuk kita. Kita semua ni ditapih oleh Allah. Maka kana Allah liyazarul mu'minin ala ma antum alayhi hatta yamizal khabitha min at surah ketiga ali imran ayat 179 ingat baik bila hang ustaz Hang hantuk guru hang sedang disaring oleh Allah sampai ke hari kiamat ni kita baca ni tadi dalam whatsapp kita tunggu nak lihat hari dua ni kita tahu betul tak Allah duk tapih ni Ha, ah, jangan duk sembang kemah ya. Berjuang pun tak. <tik> ha, ah, tengok dia kata. Kekuasaan mentabir ala dan memerintah kerajaan-kerajaan di dunia. Ayat tadi. Allah bagi kerajaan kepada sesiapa yang Allah kendaki. Allah akan cabut semula pemerintahan kerajaan tersebut pada sesiapa yang Allah kendaki. Kita tunggu pun dah lihat dah tuan-tuan. 2018 saya tani P01, uh, P015 saya tani. PA di kerajaan. Dengan majoriti yang tak banyak. Ngam-ngam lah. ya. 22 bulan tumbang naik PN lah. lepas ni biar rakyat. Nah, ha. Kita tengok rakyat nak pilih. Cuma muda-muda ni. Tadi saya tanya orang muda. bang 19 bulan ni undi. Oh ni kali pertama. Anak undi siapa? Tak, fikir ni. Mangkuk sungguh. Ni masa depan nampau weh. Aku kata, Perkataan Nasional. Pemai aku ni. Ha. <laughs> tak percaya bagi aku baca khutbah hari. Oh, kempen sakat. Setiap minggu saya ada kempen pilih pemimpin. Tak ada satu tempat pun yang nak bunyi tuan-tuan. Sebab saya dari Quran hadis bukan saya nak cakap besar anugerah Allah kat saya. Dia Petronas tu tuan, Petronas tu di gurun tu. CEO duduk depan. Kempen kau-kau nya pilih pemimpin. Kita kena berani dalam benda-benda ni. Bukan cerita hikmah ke, cerita tengok ke. Tak, tak, tak. Ya ayuhal-lazina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida. Kita tahu kena bercakap, bang. Ni, 1121. Surah ke-33, ayat 70. Kena bercakap benda betul eh. Pasti kita tahu. Tak tahu cerita lain. Tonton tengok, ayat saya baca. Satu, satu, dua, satu. tu hilang tu. Eh. Kau tu belasah dia. Dia kata ni bodoh semua lah Husin. Orang macam hang ni belungguk bodoh. <laughs> Nasib hang lah kacau aku. Ha, tu jangan duk kacau. Kacau <laughs> nak boleh sakit dengan tu. Wahai orang yang beriman. Bertakwalah kepada Allah dan katakanlah perkataan yang tepat benar dalam segala perkara. Dah musim bila raya, cakap pasal bila raya. Lah. Nak cakap apa lagi? Ha, bagi semua jemaah, faham. Kan? Ha, itu cerita dia. Nak cakap jagalah sungai kita. jem Musim belaya, cakap musim belaya. Banjir esok, cakap banjir pula kan. Kenapa berlaku banjir? Ada dalam Quran. Tentang nak dengar ayat banjir. Pasal apa berlaku banjir? Pasal manusia tolak Quran. Oh, jangan main-main. Semua -main. ada. Nah, tuan duduk ketengak sangat Kita tahu kita tak cakap esok tanggungjawab di akhirat. Kan? Ha, dia ada kata macam tu. Nah, jadi dia kata di sini Allah yang mentadbir alam dan memerintah kerajaan-kerajaan di dunia ini. Dan dialah juga yang berhak disembah. Tidak ada yang lain selain daripadanya. Ha, tak ada lah. Nah. Ayat Quran bodoh. Alam a'hadilaikum ya bani Adam. Alla ta'budu syaitan. Innahu lakum adu'umubin. Wa an ni'buduni. Semua laku ada siratul mustaqim inilah jalanku jalan lurus ha. akhir sekali oleh itu setiap orang yang beriman wajib membesarkan Allah jangan membesarkan makhluk wahbi ni tuan-tuan tuan janganlah semua label wahbi semua tak kena ada saya ada kita wahbi ustaz-ustaz kita ni pun jangan cepat sangat semua wahbi tak betul Hak tak betul yang dok bawa cerita Wahabi tak boleh cakap macam ulama Wahabi. Tuan, Tuan di antara berlaku syirik ialah apabila manusia membesarkan makhluk. Ini pandangan Wahabi. Betul? Membesarkan makhluk ni syirik. Wa rabbaka fakabbir. Ha tu Allah suruh besarkan Dia bukan besarkan makhluk. Kita berorang Wahabi semua tak betul. Kan? Hak betul saya ambil, hak tak betul saya tolak hak jenis Tuhan ada tangan, Tuhan duduk atas kerusi yang tu aku tak terima. Kan? Ha, itu saya tak terima. Hak jenis ustaz-ustaz wahabi yang duduk hentam ulama' itu saya tolak. Sebab tak hormat ulama'. Kan? Ha, yang tu saya tolak. Baik, akhir sekali. Setiap orang yang beriman wajib membesarkan Allah dan memuliakannya dengan bersungguh-sungguh. Betul okay. Tak ada lah tanam dalam jiwa kita tu yang paling besar Allah Ta'ala. Yang paling mulia pun Allah Ta'ala. Nah, Ha. Jadi cakap itulah Sebab saya dipahamkan ramai nak pi buat tahlil. Nah. Ha. Jadi tanda tentu dulu. Mudah-mudahan memberi manfaat pada kita bersama. Sebelum saya sudahi, saya nak memohon kemaafan. Nah. Kalau ada salah dan silap. Sebab bulan depan saya tak main. Ha, tuan, tuan nak ganti siapa ke, nak pergi ponti terus pun terpulang lah. Dah lah mesyuarat. Pun nak balik lambat lagi. Kau lambat nak mesyuarat kan nak pergi ponti terus, tak ada masalah. Saya siapa panggil, cakap je lah. Saya tak mau sebegini semua straight to the point. Saya nak pergi umrah 6 hari bulan, balik 17. Jadi saya memohon ribuan kemaafan. Tuan-tuan dan perempuan, terus terang saya sebut. Kalau tuan-tuan tak maaf, tak apa. Allah boleh ampun dosa saya. tak ada masalah tuan sekadar maaf saja. Ya? Hak nak ampun tu Allah Ta'ala. Kan? Ya? Ada masa ketika kena bercakap dengan dia ni. Tak boleh lembut dalam 24 jam. pun ribuan kemaafan. Oh, dia pun kata eloklah. lah. Tekasah bahasa sahabat sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal musalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma gfir lana dhunubana wali walidina warhamhumah kama okay. rabbayana saghira Allahumma fakihna fid din wa alimna ta'wil Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab an-naf walhamdulillahi alamin jadi tuan-tuan uh, projek kami ni memang dah 90% siap jadi kita buka dua cara untuk wakaf tuan-tuan wakaf tabung tu bagilah RM1 ke RM2 kupang boleh terima terima kasih yang keduanya wakaf 10 ringgit. Wakaf 10 ringgit ni untuk kelengkapan-kelengkapan di kompleks yang sedang dibina. Kerusi meja kita akan guna insya-Allah. Paling lewat pun Januari. Ha ada 2 bulan ni dia, dia jangka siap Januari. Ha? Jadi kalau tuan-tuan nak 10 ringgit ni jumpa adik ni lah. Dia ada kupon tu. Niatlah untuk yang hidup maupun yang meninggal. Sekali lagi aku luqauli hadza wa astaghfirullah alladhi mali wa Assalamualaikum.